Wanita hamil perlu diberi keutamaan mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 bagi mengelak sebarang risiko berbahaya. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Mohd Harun berkata, setakat ini kira-kira 60% telah mendapatkan suntikan daripada jumlah keseluruhan yang mendaftar. Yang telah pun mendaftar dalam Masjatra terus diberikan keutamaan untuk mendapatkan vaksin. Ya, saya difahamkan ada hampir dekat 150,000 ibu-ibu mengandung yang mendaftar untuk mendapatkan vaksin, tapi sehingga sekarang lebih kurang dalam 60% telah pun mendapatkan vaksin, dan kita harap bahawa keutamaan diberikan kepada ibu-ibu yang mengandung ini. Beliau berkata demikian selepas meninjau pelaksanaan Projek Rintis Penyumberan Luar di Rumah Seri Kenangan, Seri Iskandar, Perak.